Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Amirah Syasha dalam 15 minit MMTV edisi 2 Oktober 2025. Terus ke berita utama. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bertegas memberikan jaminan menerusi jaringan diplomatik dengan beberapa negara seperti Mesir dan Arab Saudi bagi membebaskan peserta global sumut flotilla GSF dari Malaysia, ASEAN dan antarabangsa yang ditahan tentera Israel. Dalam hantaran di media sosial, Anwar juga telah berhubung dengan Ketua Pengarah Pusat Kawalan Sumut Nusantara SNCC Datuk Dr. Sani Arabi Abdul Alim Arabi bagi memaklumkan tindakan kerajaan. Tambah beliau, Malaysia akan mengambil segala langkah yang sah dan berasaskan undang-undang bagi menuntut pertanggungjawapan rejim Zionis khususnya apabila rakyat negara ini terlibat. Anwar turut mendoakan ahli keluarga, semua aktivis dan sekalawan akan terus diberikan kekuatan dan ketabahan dalam menghadapi detik sukar dan mencabar ketika ini. Dalam pada itu, Sani Arabi berkata SNCC mengetahui bahawa kerajaan memberikan komitmen penuh dan akan bertindak melakukan segala yang terbaik bagi membebaskan mereka. Setakat berita ini dibaca, seramai 15 daripada 23 rakyat Malaysia yang minta misi GSF telah disahkan ditahan tentera Israel selepas kapal mereka dipintas semasa memasuki garisan merah bagi meneruskan pelayaran menuju ke Gaza. Pusat Kawalan Sum Nusantara SNCC menafikan dakwaan kononnya delegasi Malaysia yang menyertai misi kemanusiaan ke Gaza diseksa oleh tentera rejim Israel. Ketua pengarahnya Datuk Dr. Sani Arabi Abdul Halim berkata setakat ini tiada sebarang laporan bunyi tembakan diterima daripada pasukan misi berkenaan. Beliau yang juga Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia MAPIM berkata laporan kecemasan SOS diterima daripada delegasi Malaysia di atas kapal memaklumkan terdapat anggaran 10 buah kapal tentera rejim Israel menghampiri mereka. Katanya SNCC dimaklumkan tentera rejim turut melakukan provokasi dengan menyembur meriam air ke arah kapal serta menyekat semua akses komunikasi termasuk sistem rakaman Lita tertutup CCTV dan siaran radio. Sani Arabi menambah rejim Israel terus mengarahkan kapal menukar haluan dari destinasi asal untuk ke Gaza dan mengikut arahan radio menuju ke lokasi yang masih belum dapat disahkan. Menurutnya SNCC terus memantau situasi dari semasa ke semasa dan bekerjasama dengan agensi antarabangsa bagi memastikan keselamatan semua delegasi pada dalam keadaan terkawal. Semua stesen televisyen dan radio seluruh negara diarahkan untuk menyiarkan bacaan doa kunut nazilah dalam slot-slot siaran utama bermula hari ini. Menteri Komunikasi Datuk Fahmi Fazil berkata arahan itu susulan tindakan rejim Zionis Israel yang melanggar undang-undang antarabangsa dengan meminta segala penahan serta menahan pasukan Global Sumut Fertila GSF. Beliau berkata langkah itu juga sebagai doa solidariti oleh rakyat Malaysia terhadap semua aktivis kemanusiaan yang ditahan serta berdepan saat ketir ketika ini. Beliau turut menyeru seluruh rakyat untuk merujuk maklumat yang dikeluarkan oleh Kementerian Luar dan sumber-sumber rasmi termasuk saluran rasmi Sumut Nusantara Command Center yang dikendalikan oleh Majlis Pertubuhan Islam Malaysia MAPIM bagi mengelakkan penyebaran berita palsu atau tidak sahih. Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah dan pasangannya Cik Afzah Fadini Abdul Aziz selamat hijab kabulkan dalam satu istiadat tertutup yang berlangsung di Masjid Istana Diraja, Istana Alam Shah Selangor hari ini. Ia disahkan melalui bunyi 11 das tembakan meriam yang dilepaskan pada pukul 10.05 pagi tadi. Dalam istiadat perkahwinan diraja Selangor, jumlah das tembakan kehormatan simbolik itu menandakan ijab kabul pasangan diraja selamat dilangsungkan. Terdahulu, Sultan Selangor, Sultan Syarifuddin Idris Shah dan Tengku Permaisuri Selangor, Tengku Permaisuri Nur Asyikin berangkat menyaksikan istiadat perkahwinan berkenaan istiadat persandingan diraja dan majlis santapan diraja. Bagi memuliakan istiadat perkahwinan diraja, Raja Muda Selangor pula akan diadakan di Balai Rungseri dan Balai Santapan Diraja Istana Alam Shah pada 22 Oktober ini. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi Ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. kita kembali lagi. Polis mengklasifikasikan kes kematian seorang kanak-kanak lelaki berusia 10 tahun di dalam tandas lelaki sebuah sekolah kebangsaan di daerah Seremban tengah hari semalam sebagai kes buli. Ketua Polis Negeri Sembilan, Dato Al-Zafni Ahmad berkata kes tersebut disiasat di bawah Seksyen 507C Kanun Kesiksaan iaitu buli dan bedah siasat dijadalkan pada hari ini bagi mengenal pasti punca kematian. Terdahulu katanya polis menerima maklumat kira-kira pukul 1.19 petang semalam mengenai kematian mangsa yang disahkan doktor ketika menerima rawatan di Radiah HealthCast Nyamberhad. Mangsa dibawa ke pusat rawatan tersebut oleh guru disiplin namun doktor yang merawat mengesahkan mangsa telah meninggal dunia. Siatan awal mendapati mangsa ditemui dalam keadaan tidak sedarkan diri di tandas sekolah sebelum dihantar ke klinik berkenaan. Saya reda dan bangga dengan perjuangan isteri saya. Itu luahan penuh emosi pelakon Yusuf Baharin, suami kepada penyanyi dan aktivis kemanusiaan Zizi Kirana menerusi saran langsungnya awal pagi tadi apabila isterinya ditahan secara tidak sah oleh tentera Israel selepas kapal misi global Sumut Flotilla GSF yang dinaikinya dipintas di perairan antarabangsa awal pagi tadi. Isu berkongsi kali terakhir dia berbual dengan Zizi ialah sekitar jam 1.40 pagi waktu Malaysia menerusi panggilan video. Lebih menyentuh hati, Zizi teruk memohon maaf dan meminta dihalalkan makan minumnya sepanjang hidup sebagai istrinya sebelum talian itu ditamatkan. Dalam perkembangan sama Yusuf telah menerima panggilan daripada Sumut Nusantara Command Center SNCC sekitar jam 8.30 pagi tadi yang memintanya hadir ke pusat berkenaan untuk mendapatkan perkembangan terkini mengenai isterinya. Terus ke berita dunia seramai 59 individu dilaporkan masih lagi terperangkap di bawah runtuhan sebuah sekolah berasrama penuh bertingkat yang runtuh secara tiba-tiba di Pulau Jawa Indonesia daripada pihak berkuasa hari ini. Jurjaka Agensi Pengurusan Bencana Nasional BNPD PB Abdul Muhari berkata jumlah tersebut dikemas kini pada Rabu semalam pada pukul 11 malam dan masih boleh berubah memandangkan ada mangsa terselamat yang masih belum tampil melaporkan diri. Sekurang-kurangnya lima orang disahkan maut manakala usaha mencari dan menyelamat masih diteruskan walau dalam situasi yang mencabar. Semalam pasukan penyelamat percaya mengeluarkan lima mangsa yang terselamat sementara ibu bapa yang terlibat terus mendesak agar usaha mencari ditingkatkan. Presiden Colombia Gustavo Petro mengusir semua diplomat Israel yang masih lagi berada di negara itu susulan tindakan Tel Aviv meminta Sprotila bantuan ke Gaza dan dipercayai menahan dua aktivis Colombia. Petro berkata dua wanita Kolombia yang terlibat dalam aktiviti, aktiviti solidariti kemanusiaan dengan Palestin itu ditahan tentera Israel di perairan antarabangsa. Dalam satu kenyataan pejabat berkata Manuela Bedoya dan Luna Barreto adalah sebahagian daripada Global Sumut Flotilla CSF dan menuntut pembebasan segera mereka. Kementerian Luar Israel mengesahkan beberapa kapal dalam flotila itu dihentikan dengan selamat dan penumpangnya dibawa ke pelabuhan Israel. Menurut sumber konsulat Israel di Bogota, Petro yang berhaluan kiri memutuskan hubungan dengan Israel tahun lalu tetapi empat diplomat kekal bertugas di negara itu. Menulis di laman X, Petro mengumumkan pengusiran seluruh delegasi diplomatik Israel atas apa yang disebut sebagai jenayah antarabangsa baru oleh Perdana Menteri Benjamin Netanyahu. Beliau juga menamatkan perjanjian perdagangan bebas yang berkuat kuasa dengan Israel sejak tahun 2020. Anda peminat setia utusan Malaysia, Cosmo, The Nation, Reserve, Bottle Hip Lab, Relevant dan MM Tune? Ini berita gembira buat anda. Media Mulia Semangat Berhad baru saja meluncurkan laman web ARAH. Wow, menariknya! Kalau anda nak tahu, ARAH ialah laman web menyerahkan kandungan dari pelbagai sumber berita kumpulan media mulia. Laman web ARAH.my adalah sebuah laman serti yang menyenaraikan semua berita yang disiarkan dalam segmen digital utusan Malaysia, Cosmo, The Nation Reserve, HipGlam, Relevant dan MM2. Ini adalah salah satu usaha syarikat untuk memudahkan pembaca mencari kandungan serta maklumat yang diinginkan. Mudah kan? Dengan satu klik sahaja, anda boleh membaca dan melayari berita pilihan yang diinginkan. Bukan sekadar itu, setiap hari anda akan disajikan dengan lebih 300 kandungan dalam pelbagai kategori pilihan. Nak baca berita politik, ekonomi, hiburan, Sukan secara pantas dan tepat? Juga ingin melihatkan minda dengan segmen kartun pilihan kegemaran anda? Klik saja arah.my. Semua ada di sini. Tunggu apa lagi? Jom layari arah.my sekarang untuk mendapatkan berita terkini yang sahih lagi diyakini. kita beralih ke berita ekonomi. Skim sumbangan tunai rahmah STR dan sumbangan asas rahmah SARA perlu dinilai semula bagi memastikan keberkesanan jangka panjang walaupun ia sudah membantu ramai penerima. Ketua Pegawai Eksekutif dan Setius Agung Gabungan Persekutuan Persatuan Pengguna Malaysia FOMKA, Dr. Saravanan Tambirajah berkata, jumlah semasa masih belum mencukupi untuk menampung kosar hidup asas termasuk sewa rumah makan, pendidikan anak dan juga penjagaan kesihatan. Selain itu, liputan bantuan juga tidak menyeluruh kerana sebahagian kelompok M40 rentan kini tergolong dalam kategori tidak selamat keuangan. Malaysia Merli Human Resources Development Corporation, Corp menjalin kerjasama strategik dengan National Institute for Workforce Development, INMO, Timor-Leste bagi membangunkan indeks latihan nasional NTI pertama negara tersebut. Ketua Pegawai Strategi HRD Corp Dr. Roni Ambros Kobili berkata, pengalaman Malaysia dalam membangunkan ekosistem pendidikan dan latihan teknikal dan vocational TVET inklusif serta mampan menjadi asas kerjasama berkenaan. Perjanjian itu dimeterai menerusi memorandum Persefahaman sempena Minggu Kemahiran Antarabangsa di Molesti kedua di Dili. Baru-baru ini yang teruk disaksikan Timbalan Perdana Menteri Timor Leste, Francisco Calbuadi Leigh. NTI merupakan mekanisme penting yang akan mengukur tahap latihan tenaga kerja, mengenal pasti jurang kemahiran serta merangka dasar untuk meningkatkan daya saing ekonomi. Kita ke berita sukan. Harimau Melaya pada pada fasa kritikal menjelang 8 hari lagi sebelum berdepan Laos dalam aksi ketiga kelayakan Piala Asia 2027 yang berlangsung di Stadium Nasional Laos di Vientiane pada 9 Oktober ini. Skuad kebangsaan dijangka mengumumkan senarai pemain dalam masa terdekat untuk menjalani latihan pusat menjelang aksi itu namun dengan kekitaan tujuh pemain warisan ia pasti merencatkan perancangan Peter Klamowski Sehubungan itu, pemain tempatan perlu berada dalam keadaan bersedia untuk melaksanakan tanggungjawab bersama skuad kebangsaan jika dipanggil, terutamanya nama-nama yang menonjol dalam Liga Malaysia ketika ini. Dalam perit itu, Naib Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Datuk Dolah Saleh percaya Klamovski sudah pun memiliki perancangan tersendiri untuk berdepan sebarang kemungkinan termasuk jika hukuman terhadap tujuh pemain warisan negara dikenakan. Juratih Barcelona Hanski Flick menegaskan pasukannya perlu belajar untuk bertahan dengan lebih baik selepas bolos pada saat akhir sekaligus tewas 1-2 kepada Paris Saint-Germain PSG dalam aksi Liga Juara-Juara UEFA semalam. Barcelona mendalui permainan terus menerusi jaringan Ferran Torres pada minit ke-19 sebelum lawan bangkit dengan gol Sani Mayulu pada minit ke-38 dan Gunkal Ramos pada minit ke-90. Julatih dari Jerman itu berkata PSG layak menang perlawanan tersebut dan mengakui pasukannya beraksi di bawah tahap sebenar serta tidak mampu menandingi juara Eropah berkenaan. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Jumaat 3 Oktober 2025. Jangan lupa dapatkan akibat utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Saya Amira Syasha, mewakili media mulia, ingin menyeru seluruh rakyat Malaysia agar mendoakan keselamatan kesumut aktivis yang terlibat di dalam global sumut flotilla. Assalamualaikum dan jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Amirah Syasha